selamat petang. Hari ini kita try makan Maggi pedas gila. Oke, jom try. Dan juga ada sedikit pencuci mulut anggur. Kita pelan ke teman-teman saja. Jadi okay, jom. Tada! Sudah siap. Jom makan. Kita try dulu guys. Macam pedas je. Gitu sedap. Sedap. Sangat sedap. Telur sikit. Pedas. Sekarang kita makan pencuci mulut. Timun. Telur beladak betul. Habis. Jangan lupa subscribe dan like. Bye. Thank you.